Halo, halo. (2019-2020) antara tahun yang mana paling banyak Kawasaki ZX150RR dijual kembali. Kenapa? Jadi, tujuan video ni dipublish of course untuk menjawab persoalan yang ditanyakan di ruang komen pada video-video yang lepas berkenaan tentang kenapa banyak pengguna Kawasaki RR yang telah pun kembali menjual motor kesayangan mereka. So, apakah benda yang menyebabkan proses penjualan ni berlaku? Adakah Kawasaki RR kembali tidak laku, ataupun Kawasaki RR dah hilang peminat, ataupun mungkin ada faktor-faktor teknikal yang lain yang sebenarnya kita tak tahu. So, sama-sama kita huraikan. Ada beberapa faktor yang mungkin tepat kalau kita tengok kenapa Kawasaki RR kembali dijual. So, 3 perkara yang saya nak listkan. Boleh take note, boleh fahamkan, dan kalau anda rasa apa yang saya sharekan ni mungkin tidak menepati, ataupun anda rasa tak sesuai, ataupun anda rasa bertentangan dengan hakikat sebenar, boleh sharekan di ruang komen. So, yang pertama, maintenance. Okay, so kalau bercerita tentang maintenance, boleh dikatakan Kawasaki RR ni adalah motosikal yang high maintenance. Okey, ada yang kata high maintenance macam mana? Motosikal RR kalau bawa biasa-biasa, minyak dia tak kuat makan, petrol, fuel consumption sangat cantik, sangat jimat. Tuti pun sangat-sangat jimat. 1 liter tuti boleh tahan 2-3 bulan, dan kalau untuk orang yang jarang konvoi, 5-6 bulan pun boleh tahan. Tapi apa yang dimaksudkan high maintenance dekat sini adalah berkenaan tentang piston, ataupun disebut sebagai omboh. Okey, so piston Kawasaki RR perlu ditukar pada setiap 20,000 km mileage. Okey, so 20,000 km mileage memang kena tukar. Ini boleh dikatakan antara adat ataupun rule yang diguna pakai oleh semua pomen-pomen Kawasaki. Mungkin adalah cara-cara tertentu yang boleh digunakan supaya boleh lajak lagi, tapi sangat-sangat tidak disarankan. Malah setiap kali kalau nak buat konvoi, mostly pengguna-pengguna RR ni akan pergi tukar piston dahulu. Sebab apa? Perjalanan konvoi akan memakan perjalanan yang sangat jauh. Silap-silap setakat 10,000 km mileage akan habis untuk perjalanan pergi dan balik sahaja. So, dekat situ. Untuk pengguna biasa yang jarang-jarang guna motor lah, dia setakat guna untuk pergi kerja sahaja, dia tak adalah guna untuk konvoi dan sebagainya. 20,000 km mileage ni kalau kita tengok balik, boleh habis dalam tempoh lebih kurang setahun. So, maknanya tiap-tiap tahun kena tukar piston. Tiap-tiap tahun kena tukar piston. Apa yang menariknya, bila nak tukar piston, kita kena tengok dia punya cost. Piston Kawasaki RR boleh tahan harga dia. Ada banyak jenama, tapi untuk orang yang suka nak pakai jenama yang original Kawasaki, harga agak mahal. Dan cost bukanlah pada harga piston sahaja, tapi kita kena tengok pada bahagian servis. Kita buang karbon, kita masuk coolant baru, kita pasang gasket baru, lepas tu kita pasang ring baru, dan last sekali upah pomen. So, kalau dapat murah mungkin boleh dapat lingkungan 200.5, ataupun kalau pakai part-part original mungkin akan touch 400 bawa 450. So, kalau pada ketika itu nak hidupkan Rotex insurans motor, ketika itu juga kita nak servis tukar piston, alamatnya Poket Koyak. So, sebab-sebab yang kedua adalah spare part mahal. Okey, so spare part mahal ni
bahasa mudahnya adalah dia punya blok. Okey, ada banyak spare part pada bahagian motor, tapi kita tengok beberapa benda sahajalah. Cukup dengan kita melihat harga head dengan harga silinder ataupun blok. Blok Kawasaki RR ni boleh dipadankan dengan bermacam-macam jenis kombinasi kod blok. Ada 1724, ada 1855, ada 1878. So 1855 ni adalah kod yang diguna pakai pada Kawasaki ZXR, baik ZSR yang PDK ataupun Cyclone. Okey, tapi untuk Kawasaki RR yang biasa, ianya menggunakan kod 1878. So in term of harga pula, kalau kita tengok Kawasaki RR, dia punya blok tak sama macam blok motosikal dua lejang yang lain. Motosikal dua lejang yang lain, kalau blok tu cala ataupun luka yang dalam pada bahagian dalaman silinder, kita boleh rebore ataupun bahasa mudahnya potong blok, atau bahasa lebih mudah adalah dengan cara kita besarkan lubang blok tu, kemudian masukkan piston yang bersaiz lebih besar. Okey, tapi untuk kes RR, kalau blok dah cala, kita mungkin boleh polish, tapi apabila kita polish, kita akan nampak piston dengan blok akan jadi sedikit longgar. So efeknya adalah performance of course lah tak apa sedap, compression akan sedikit menurun. So kalau lukanya tu terlampau dalam, cala dah terlampau dalam, dah tak boleh repair, kita tak boleh rebore. Nak tak nak, kita kena tukar blok baru. Sebab apa? Blok Kawasaki RR bukanlah blok yang disertakan dengan slip besi dekat dalam dia. So kena tukar blok baru. Blok Kawasaki RR ni diperbuat daripada aluminium. Kemudian lapisan dalam silinder itu pula adalah satu lapisan yang sangat keras pihak Kawasaki dah buat. So apabila lapisan tu dah makin nipis ataupun dah hilang, dah tak ada cara lain. Ada juga sebenarnya cara-cara yang orang lain buat dengan cara memasukkan slip ke dalam blok Kawasaki RR, dan memang dah berjaya pun. Cuma adalah beberapa kabar-kabar angin yang menyatakan bahawa dia punya enjin cepat panas, slip tak berapa bagus, enjin cepat jam, tuti jadi kuat makan, dan bermacam-macam lagi. Dan ada yang kata performance tak sehebat blok yang standard sebab tak cukup licin. Memang diakui blok Kawasaki RR ni memang licin lah. Ok, so nak tak nak kena beli blok baru. Blok baru Kawasaki RR of course lah, kosong saja dah 700 pada harga yang dulu. Sekarang dah 800.5, malah ada blok kosong yang harga 1000. Semuanya bergantung pada tahap orang kata ready stock. Kalau kedai tu ada ready stock, maknanya murah lah, boleh dapat harga 8.5, 900. Tapi kalau tak ada ready stock dan kenalah pihak POMEN tu kena pergi ke negara Gajah Putih untuk restock, so harga memang mahal. Itu baru blok kosong, belum campur lagi dengan piston, belum campur dengan ring, belum campur dengan gasket, coolant. Okay, so kalau ada yang jenis beli one set punya blok, mostly kepada pengguna-pengguna yang nakkan satu blok one set yang cantik. Contoh daripada blok 1878 biasa nak convert kepada 1855 PDK color gold. So nak cantik kan, nak kekalkan color gold tu kena beli one set dengan head, telinga kiri kanan, dan juga blok color emas. So one set lah. Yang itu 1400 ke atas, bergantung pada POMEN lah. Dan harga ni memang subjektif, bergantung pada tahap senang nak cari atau susah nak cari, itu saja. So blok memang mahal. Kalau compare dengan motosikal dua lejang yang lain, boleh rebore. Blok motosikal lain yang boleh rebore, dia punya jangka hayat boleh kata 4 kali ganda daripada blok Kawasaki RR. So itulah keburukan
Okay, tapi kelebihan dia of course lah, blok Kawasaki WR ni dia punya dalam dia tu sangat-sangat licin. Sangat best. Malah kalau kita tahulah macam mana nak buat, mana nak cari material slip yang bagus, kita boleh reslip balik blok Kawasaki WR tu. Tapi kena cari slip yang bagus. So untuk poin yang ketiga, apa yang saya nak cakapkan adalah berkenaan tentang trend. Zaman sekarang bukanlah macam zaman 90-an lagi. Zaman 90-an of course lah, siapa yang pakai 4 lejang ni orang pandang enteng. Yang king of course 2 lejang. Malah kalau kita tengok balik pada zaman-zaman dulu pun, GP500 motosikal 2 lejang. Sistem power valve diguna pakai. Sebab tu apabila Yamaha TZM, Kawasaki ZSR dikeluarkan, sistem power valve tu sangat diagung-agungkan. Even RZ yang tak ada power valve pun power. Ini kan motosikal lain yang ada power valve. Okay, so zaman 2 lejang, saya tak kata ianya dah berakhir, tapi ianya dah mula menyusut. Motosikal 2 lejang akan sentiasa ada dan takkan pernah pupus sampai bila-bila, akan kekal ada. Tapi kita dapat nampak gelombang 4 lejang dah mula naik. Zaman sekarang adalah zaman yang mana motosikal hantar dyno. Zaman sekarang adalah zaman yang mana motosikal menggunakan sistem pancitan ataupun fuel injection. So kat situ kita tengok perubahan in term of technology dari masa ke semasa. Zaman sekarang nak setting motor tak semestinya kena gunakan skru sahaja, spana sahaja. Kita kena cucuk pada laptop, kita kena tengok setting pada ECU, kita kena padankan semuanya sekali. Malah karakter sesebuah enjin tu 50% datang daripada setting dia sendiri, bukannya nak adjust pada bahagian blok dan head sahaja. So ini adalah zaman yang sekarang, zaman 4 lejang. Zaman yang sekarang ni kalau kita tengok, motosikal 4 lejang ataupun 4 stroke boleh gigit 2 stroke. In term of horsepower, 4 stroke boleh menyamai, malah boleh melebihi 2 stroke. So of course lah, mungkin orang akan kata faktor CC dia double daripada CC yang 2 stroke. Tapi itu semua tak menjadi satu persoalan yang orang nak argue sangat. Sebab apa? Teknologi is teknologi. Siapa yang tak suka? Motosikal yang terbaru ni mostly dia punya design cantik-cantik, memang cantik. Lepas tu ada teknologi yang orang kata memang up to date. Ada yang pakai single cam, ada yang pakai double cam, ada yang pakai fuel injection, ECU. Malah ECU pun kita dapat tengok macam-macam combo ada. Even kalau kita tengok motosikal yang up to date lah kan, okay, dia punya ECU dia dah sama macam kereta. Nak setting dan sebagainya. So itu yang menarik. So kalau kita tengok zaman sekarang, 2 stroke bukan tak power, tapi sedikit tenggelam compare dengan 4 stroke. So that's why kenapa pengguna-pengguna Kawasaki WR mula menjual motor diorang untuk cuba 4 stroke. So secara kesimpulannya, itulah dia 3 sebabnya: faktor maintenance yang mahal, spare part yang mahal, dan juga trend zaman sekarang bukan lagi trend 2 lejang. Zaman sekarang adalah zaman yang mana kita tengok motor 4 stroke gigit 2 stroke. Itu hakikat. So semoga berjumpa lagi. Bye bye.